untuk first 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Sampai di sini, okay, dia ada patah balik. Okay. Ketika live neutral dia akan patah balik. Berbeza dengan dan macam begitu. Apa itu perbezaan dia? Okay. Kita ni biasa digunakan pada hari yang ketiga. Okay. Selepas hari pada hari yang ketiga, okay, insya-Allah kalau ada apa, okay, hari ketiga lah hari pengujian di mana abang akan diuji melalui yang menentukan abang adalah dalam kategori tersebut. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni kita ada peserta kami iaitu Cik Jantina daripada Shalam. Yes, akhirnya ambil package basic iaitu wiring untuk penawaian single phase untuk soket plug, untuk lampu dan juga wanita dan juga aircon. Okay, jadi kita dah beri tugasan pada Cik Jantina untuk pagi tadi. Okay, sekarang ni kami nak luluskan dan nak cek sama ada pemasangan itu betul dan selamat atau tidak. Okey, alright. Sekarang ni, saya akan naikkan keseluruhan pada peti alihan, MCB, DB, MCB, alright. Sekarang ni saya akan cek untuk lampu. Okey. Okey, alhamdulillah menyala. Okey. Okey, alhamdulillah. Okey, sekarang kita cek untuk water heater. Okey, nampak? Nyala. Alright. Okey, sekarang ni kita nak cek pula untuk magnetic starter atau device starter. Okey. Okey, alhamdulillah. Okey. Sekarang ni kita nak cek untuk soket plug single iaitu menggunakan litar jari. Okey. Apa tak hidup? Ada buka-buka tu tadi. Okay, kita cek yang satu. Okay, Double shooting. pun masih tak nyala juga. Memang ah tu kau tengok tu. Tak, insyaAllah. Tu. Kau nak mati. Tadi masalah. Alright, ni sampai tak ada masuk. Okay. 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 Ada sampai masuk. Okay. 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 Right. Yo. Sebenarnya tadi lampu ni nyala. Alright. Okay, alhamdulillah. Siap semuanya. Okay, itu Cik Zeti. Okay, alhamdulillah telah berjaya untuk siapkan semua seluruh penawaian. Okay, ada sikit-sikit apa ucapan untuk tenaga pengajar dan yang berserta kat luar sini. Okay, I would like to recommend Menimba engineering for the ladies, especially if you are encounter any issues with electrical wiring. So it's actually we have to know about the basic of wiring. It's really salient so that we can DIY a bit. So thank you to Menimba for the cooperation and I truly appreciate it. Alright, thank you. Assalamualaikum. Salam. Terbaik. Nas, jom tak payah.